sekarang kita orang berada di mana? Cik Iskandar. UTP. Cik Iskandar. And now to go to Ipoh. Ipoh? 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 Ipoh gapo dio? Once I was a young man, no one could understand. Wasting time every day, he got nothing to say. Jom, sekarang kita orang nak balik lah. Okay. Hai. Jom ke mana? Jom ke siapa? Ya.